Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambungan tadi sebab tak habis, tak selesai, jadi saya nak selesaikannya. Jadi kena sambung pula video klip yang ketiga. Jadi tadi saya menyambung memperkatakan bahagian akhir ayat ini. Saya tertinggal sebenarnya sebab saya terlupa nak memperkatakan bahagian dan di sebelah ini. Jadi sambungannya di bahagian sinilah. Saya ulang balik ya. Yang tadi sebab mungkin takut keliru. Sesungguhnya kamu akan menyebutkannya, tetapi sesungguhnya tidak berjanji dengannya secara rahsia kecuali jika mengatakan perkataan yang diketahui atau dimaklumi atau diumumkan yang telah diberitahu. Dan sepatutnya bukan, saya tersilap tadi, bukannya terus ke sini, sepatutnya dan ini lepas tu dan untuk ini dan tidak berazam mengakad ataupun mengikat tali pernikahan sehingga sampai waktu yang telah ditetapkan. Tadi saya tertinggal yang ini untuk menerangkannya. Saya terus turun ke bawah. Jadi inilah dia perkaranya. Allah tidak bagi ataupun tidak benarkan, tetapi sesungguhnya tidak berjanji dengan secara rahsia tu. Inilah contohnya, dan tidak berjanji dan tidak berazam mengikat tali pernikahan sehingga sampai waktu yang ditetapkan. Dan ketahuilah sesungguhnya Allah mengetahui apa yang di dalam diri kamu, maka berhati-hatilah. Ini barulah yang telah saya terangkan tadi. Contohnya, mereka telah membuat perjanjian ataupun mungkin kalau pernikahan yang diketahui ataupun dimaklumi oleh kepada keluarga, mereka tentulah sudah membuat perjanjian. Okey, pernikahan akan mungkin tahun hadapan, contohnya membuat persediaan macam ni, pelbagai persediaan sepatutnya tahun hadapan, tetapi mungkin mereka tetapi sesungguhnya tidak berjanji. Mereka berjanji yang pasangan yang ingin bernikah ni, mereka buat perjanjian sendiri tanpa pengetahuan orang lain. Maksudnya begitulah. Dan mungkin mereka, dan tidak, Allah mengingatkan, dan tidak berazam mengakad ataupun mengikat tali pernikahan. Jadi sehingga sampai waktu yang ditetapkan, seperti yang mereka telah tetapkan. Sebab Allah mengingatkan benda ini, jika mereka melakukan akad, maksudnya sama-sama bersetuju tanpa pengetahuan orang lain, sesiapa pun antara mereka berdua sahaja. Jadi inilah yang Allah peringatkan. Dan ketahuilah sesungguhnya Allah mengetahui apa yang di dalam diri kamu, maka berhati-hatilah. Sebab Allah tahu apa yang terjadi walaupun orang lain tak terjadi. Itu sebab Allah mengingatkan, memberi amaran, berhati-hatilah. Dan sesungguhnya Allah, sebab ini adalah mempunyai ayat yang perkataan yang sama, jadi saya membuat satu perkataan tapi berkongsi dengan yang sebelah dia lah. Jadi saya buat satu perkataan saja, satu kumpulan perkataan ayat saja. Dan ini dia perkataannya, dan ketahuilah sesungguhnya Allah mengampuni. Atau mengampuni dekat sini kalau mengikut ayat ini, bukan mengampuni itu memaafkan. Dia mengampuni itu merelakan ataupun membenarkan. Dan sebelahnya pun sebabnya halim ni maksudnya menyantuni. Maksud dia berlemah lembut, menyantuni, maksudnya menerima apa yang mereka telah buat perjanjian secara rahsianya.
secara rahsia itu. Jadi secara kalau mereka berjanji mengikat tali pernikahan, contohnya yang ni yang Allah tidak benarkan ataupun tidak mahu benda itu terjadi, secara automatik ataupun secara langsungnya, walaupun tidak ada siapa yang tahu, ia telah sah menjadi suami isteri, walaupun tak ada sesiapa yang tahu. Seperti apa yang Allah kata, mengetahui apa yang di dalam diri kamu. Allah tahu apa yang dalam kamu, maka berhati-hatilah. Jadi ayat ini mengesahkan perkara itu boleh menjadi sah. Maksudnya mengiyakan perjanjian yang secara rahsia itu boleh menjadi benar ataupun menjadi sah di sisi syarak ataupun sah di sisi Islam. Itu sebabnya di sini pula saya tidak meletakkan ayat ini sebagai jangan, dua-dua ini, sebab jangan itu sesuatu yang biasanya dalam Al-Quran ini, jangan itu suatu perkara yang dikaitkan perkara yang berdosa dan haram. Tapi yang ini tidak berdosa dan tidak haram, sebab Allah mengingatkan. Dia tidak mengatakan, dia cuma menghalang perkara itu supaya tidak terjadinya perkara-perkara yang menyebabkan ada masalah di kemudian selepas itu. Maksudnya kalau dia melakukan perkara ini terjadi dengan sahnya, dengan benarnya. Cumanya takut masalah sebabnya mereka berjanji secara rahsia, perkara itu nanti ada masalah di kemudian hari yang menyebabkan masalah lain. Maksudnya yang tidak diketahui. Jadi kalau di sini, kalau kita perhatikan, kalau mengikut Islam yang undang-undang mana-mana negara pun, mereka mendaftarkan perkahwinan dan meletakkan syarat-syarat lain untuk bernikah, itu tidak menjadi masalah, tidak bertentangan dengan syarak juga, sebab ada seperti yang hadis Rasulullah pun mengatakan, kamu lebih tahu yang sebelum yang ada, kamu lebih tahu apa yang urusan kamu, kan? Lebih itu maksudnya mereka menambah, maksudnya perlu ada saksi, perlu ada wali apa dan semuanya itu tidak juga bertentangan dengan syarak. Jadi tidak ada masalah untuk mengelakkan daripada berlakunya perkara-perkara yang di kemudian selepas takut terjadi selepas pernikahan yang secara rahsia ataupun sebagainya, akan menjadi perkara yang merumitkan lagi ataupun tidak diketahui. Jadi untuk mengelakkan demikian, mereka menambah sedikit syarat-syarat tambahan. Itu tidak menjadi masalah, tetapi tidak juga menjadi satu kesalahan yang mereka tidak juga menjadi satu kesalahan ataupun satu perkara yang tidak sah jika mereka melakukan secara rahsia. Perjanjian berakad nikah secara rahsia ataupun mereka berakad nikah walaupun tanpa ada saksi ataupun tanpa ada wali, tapi pernikahan itu tetap juga sah, sama ada mereka ada saksi ataupun tidak. Dua-duanya, kalau ikutkan ni, dua-duanya adalah sah di sisi Allah, sama ada saksi ataupun yang tak ada saksi. Cuma yang tak ada saksi ataupun tak ada wali itu akan menyebabkan untuk membuat kalau sekarang ini membuat pendaftaran ataupun membuat secara rasminya perlukan
lain-lain hal lah, lain-lain bukti ataupun lain-lain perkara. Jadi itu saja yang membezakan. Tapi kalau jika kita ingat ataupun kita tengok cara Rasulullah bernikah dalam sunnah ataupun dalam sirahnya, yang saya baca ada dua kali Rasulullah bernikah dengan iaitu wanita Bani Israel. Kalau dalam buku 100 wanita ternama itu dipanggil Bani dari golongan Yahudi, yang dia bernikah. Rasulullah direct tidak melalui sesiapa, dia sendiri bertanyakan kepada perempuan itu, iaitu isterinya yang bernama Safiyah binti Huwai dan Juwairiyah binti Al-Haris. Jadi dia sendiri bertanyakan kepada wanita tersebut sama ada ingin bernikah dengannya, bersetuju bernikah dengannya, sebab dia ini dua-dua wanita ini adalah tahanan perang ataupun tebusan ataupun tahanan peperangan. Jadi dia untuk membebaskannya, dia kata dengan syarat ataupun dengan cara bernikah dengan dia. Maksudnya dia bertanya direct kepada wanita tersebut untuk bernikah dengan dia. Dan juga seperti Safiyah binti Huwai ini, dia selepas dia bernikah selepas masih dalam peperangan, balik dari peperangan Khandaq kalau tak silap saya, dan terus bersama semasa dalam perjalanan untuk kembali. Jadi dia bernikah, kalau secara yang saya baca, tidak melalui sesiapa, dan menikah maksud persetujuan mereka berdua saja. Tapi saya tak tahulah kalau cerita itu ada tambahan-tambahan lagi, tapi yang saya tahu itulah sahaja ceritanya. Jadi kalau mengikut Rasulullah, sah di sisi Allah lah, di sisi apa yang Rasulullah buat itu kan perkara yang sah, perkara yang Allah redha. Jadi itulah kalau mengikut cara Rasulullah, tidak ada masalah. Dan untuk mengulas tentang saya nanti, mungkin sebab ini pun masa tak cukup, dah 13 minit lebih, jadi mungkin dalam tulisan saja akan saya ulas kemudian. Jadi sedekat itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.